Saya masbuk salat Zuhur satu rakaat, lepas tahiyat akhir imam lalai, naik satu rakaat lagi. Saya juga lalai dan naik satu rakaat lagi. Setelah rakaat baru saya ingat salat, adakah selepas salam saya patut tambah satu rakaat lagi? Adakah Nabi Muhammad juga lalai dalam sembahyang, itu sembahyang Zuhur lima rakaat? Apakah hikmah berlakunya begitu? Jawabnya, kita mari satu rakaat dah tinggal, masuk rakaat kedua, tikmar rakaat ke? Masuk rakaat pertama, tikmar rakaat kedua. Kemudian tu imam ni, dia pergi naik lima rakaat. Maka dia jadi empat, cukup dah lah dengan imam. Jawab dia kena tambah segi jadi lima, tak payah tu. Faham tak? Nah, cuma rakaat yang kelima ini, tu imam tidak menanggung fatihah makmum. Tu saja kaedah. Kita mari lah waksa, tikmar rakaat kedua, kita baru siapa? Allahu Akbar. Tikmar rakaat kedua, kita rakaat pertama. Tapi tikmar salah mayang lima, faham tak lagi? Jadi bila semayang lima, kita ikut imam cukup tak empat rakaat? Cukup lah, salang lah. Nah, tak ada masalah. Masalah lima rakaat ni, tu imam rakaat yang lebih, kalau kita mari lewat, dia tu rakaat kelima dah. Kita tak ada baca fatihah, tak boleh rakaat. Kerana dia tak tanggung fatihah kita. Kerana duduk pada rakaat yang lebih, faham tak lagi? Nah.